Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Wan ucap kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. So welcome to our YouTube channel City Motorsport. Bandar Sadui macam biasalah. Wan host anda. So apa yang kita nak cerita di dalam kita punya video kali ini dekat City Motorsport di 4Ds. Wan ada update. Mana ni Udos yang follow kita punya media sosial, seperti Facebook page and then Instagram. Wan ada update tentang Range Rover. Range Rover kita ada banyak, ada banyak model sebenarnya. Range Rover Evoque, Range Rover Ford, Range Rover tersatu Range Rover Vogue. So hari ni dekat City Motorsport, kita dah siapkan satu jentera Range Rover Sport pre facelift model laba punya guys. Model tak silap awak dalam 2015 atau 2016 macam tu lah model dia, model lama yang kita dah buat full conversion to SVR facelift. SVR facelift body kit. Kita dah kumpul semua lah satu set semua. Jom dalam video ni kau tengok sampai habis, sebab akan cerita satu persatu so apa barang yang kita dah convert dekat Range Rover Sport ini. Okay guys, so the main point untuk Range Rover ini, so apa yang kita dah convert, seperti dia ada buat beritahu tadi, so Range Rover Sport ni adalah model lama, model lama. So kita dah buat roughly full conversion to SVR facelift body kit. So the main point dekat sini, korang boleh tengok dia punya hood, front hood bonnet. Sony pun kita dah convert. Korang boleh tengok hood dia tengah ni carbon fiber, carbon fiber. Kita buat high quality of carbon fiber. Korang tengok dengan belah dia. So tengah ni dia punya heaven. So jarak dia ni memang carbon fiber punya hood. The main point je lah. Seterusnya adalah projector headlamp, lampu depan dia ni. So ni adalah lampu depan facelift. Facelift ni model, kalau korang boleh tengok yang 2017, 2016, 2015 ke sebelum ni, yang model pre-facelift ni tak sama seperti ini. Dalam video ni, saya akan tunjukkan sebelum dan selepas conversion. So next, front bumper lah. Semestinya front bumper, front bumper SVR, SVR facelift. Dalam video ni juga, saya akan tunjukkan bumper pre-facelift, convert to facelift, dan kita dah convert kepada SVR. So ni dah last kali conversion kita ada dah masuk bumper SVR untuk Range Rover ini. Kereta ni memang sangat menarik. Contohnya ini dah ada side fender. Side fender ni pun kita dah convert daripada facelift ni SVR. Contoh ada dengan carbon fiber trim ni. Dia dah tadi. Lepas tu saya skirt lah. Saya skirt ni nampak depan, belakang cuba kita dah convert juga PC ataupun SVR punya body kit lah. Dia datang sekali satu set dekat bahagian belakang pula, dekat bahagian belakang. So apa yang kita dah convert dah pasang lagi, so ni dia spoiler SVR style yang kita dah pasang dekat SUV ini. So apa dia dekat bumper belakang, so bumper belakang dengan rear diffuser tailpipe kita dah convert SVR body kit. So full set yang kita dah convert bersama dengan lampu belakang. So ni lampu belakang facelift. Kalau pre facelift pun lain. So ni adalah facelift trim carbon fiber ni sekali. So ni dia. Dia main point of SVR dengan lampu ni lah. So jom kita tunjukkan lampu depan dan lampu belakang macam mana dia berlampu. Jom. So jadi Wan nak tunjukkan lampu depan. So ni kunci, kunci untuk Range Rover. So bila sekarang dah keadaan lock, Wan dah lock. So Wan tekan untuk buka. Kita tengok lampu dia. Memang sangat menarik lah. So nampak tu, memang sangat menarik lah. So Wan lock balik. Dia ada one line tu. Handsome bro. Okay, jom kita test lampu depan dia main macam mana.
Sport, kita memang ada convert Range Rover Sport daripada pre-facelift model ke facelift model SVR pula tu. So korang nak tahu harga dia dan apa-apa detail mengenai Range Rover Sport convert to SVR facelift body kit, boleh WhatsApp Team Sales atau boleh WhatsApp Wan atau boleh terus datang ke kedai aksesori kereta City Motorsport Bandar Sunway.